Assalamualaikum semua. Apa khabar? Jumpa lagi kita dalam tahap 1 bersama dengan saya Lokman Hakim. Hari ini saya sangat seronok sebenarnya sebab hari ini kita akan belajar berkaitan pendidikan khas pengurusan diri tahun 3 mengenal waktu makan bersama dengan cikgu kita yang cukup hebat. Mesti nak tahu kan? Macam biasa, jom kita lihat profil cikgu kita. Sekarang saya bersama dengan cikgu kita iaitu Cikgu Siti Zaliha Zainal Abidin dari Sekolah Kebangsaan Putrajaya Perisin 82 Putrajaya. Apa khabar cikgu? Apa baik, Lukman. Terima kasih cikgu. Waalaikumsalam semua. Bye-bye sikit dekat cikgu kita. Okey. Dan kita juga bersama dengan juru bahasa kita iaitu Cikgu Katie. Okey, apa khabar Cikgu Katie? Manis senyuman Cikgu Katie. Terima kasih kepada Cikgu Katie dan juga Cikgu Siti Zaliha yang sudi bersama dengan kita hari ini. Okey Cikgu, untuk hari ini kita nak belajar tentang apa ya Cikgu? Okey, sebelum tu Cikgu nak kenal apa nak cakaplah. Kita sebenarnya subjek yang cikgu nak ajar ni ialah subjek yang kita sentiasa guna ataupun pengurusan diri yang kita amalkan setiap hari. Okey, jom kita tengok sama-sama. Itu dia. Okey, tajuk dia ialah kemahiran kendiri mengenal waktu makan. Okey? Murid-murid tahu tak apa dia bila masa kita makan, waktu makan yang sesuai, apa menu yang sesuai untuk kita makan? Jadi kat sini hari ini cikgu akan ajar menu-menu ataupun makanan-makanan yang sesuai mengikut waktu makan. Okey, kita nak tengok apa dia objektif pembelajaran kita hari ini. Okey, objektif dia di akhir pembelajaran nanti, apa yang murid dapat buat, apa yang murid dapat tahu, murid boleh menyusun waktu makan mengikut urutan. Maksudnya, waktu pagi makan apa, waktu tengah hari makan apa. Okey, seterusnya murid dapat menyatakan kepentingan makan mengikut waktu makan. Okey, kenapa kena makan ni? Kenapa kena makan nasi? Kenapa kena makan roti? Jadi murid boleh tahulah apa kepentingan dia. Dan seterusnya murid-murid boleh menyenaraikan, boleh pilih menu apa yang sesuai mengikut waktu yang kita sentiasa gunakan untuk makan. Okey, seterusnya kriteria. Dah belajar dengan cikgu nanti, dah habis pembelajaran nanti, sudah pasti murid semua boleh tahu ataupun boleh buat menyusun waktu makan ikut urutan yang betul. Ya, yeah, betul cikgu. Dan murid boleh tengok, boleh sebut apa kepentingan, apa kegunaan. Kenapa kena makan makanan ni? Kenapa kena makan telur contoh. Okey. Dan seterusnya murid-murid juga boleh boleh apa? Yang terakhir boleh dapat membuat padanan. Dah boleh pilih dah. Dah tahu dah waktu makan. Boleh padankan. Okey, pagi nak makan apa betul, ya? Cikgu. Itulah yang kriteria kita yang ketiga. Yeah. Okey, dia Lokman. Okey, baik. Jadi itu cara makan yang betul supaya kita dapat tenaga. Betul ya cikgu ya? Ya, betul. Okey, cikgu, seterusnya apakah yang akan kita lakukan cikgu? Okey, Lokman boleh tengok kat belakang sana. Okey, kalau kat situ Lokman nampak tak?
Ada masa-masa tu kan? Betul, cikgu. Okey. Ada berapa waktu kat situ? Ada 4 waktu, cikgu. Okey, 4 waktu. 4 waktu ini adalah 4 waktu makan yang memang kita kena ambil makanan tersebut. Okey. Cuba Lukman tengok depan tu. Okey, cikgu. Ah, nampak tak? Nampak, cikgu. Boleh nampak. Okey. Sekarang ni cikgu nak Lukman pilih sebab kita ada 4 waktu makan tau. Okey. Dekat situ ada 4 waktu makan. Cuba boleh tak Lukman baca satu persatu? Boleh, cikgu. Okey, yang pertama makan malam, cikgu. Lukman tahu tak bila masa yang sesuai untuk makan malam? Makan malam dekat ialah situ cikgu ada tunjukkan masa-masa dia. Cikgu nak Lukman buat padanan masa mana yang sesuai untuk makan malam. Okey, cikgu. Saya ambil, cikgu, eh. Okey. Makan malam ialah pada 6 hingga 8 malam. Okey, betul, Lukman. Okey, jap saya buka dahulu. Tarik dulu. Okey. Betul ke, cikgu? Betul. Yeah. Pandai. Okey, seterusnya. Tengok waktu makan seterusnya. Lukman boleh baca kad dekat depan, Lukman? Boleh. Kalau ikut sebelum waktu makan malam ialah minum petang. Boleh cari tak minum petang? Cuba Lukman padankan waktu minum petang. Ada tak? Jumpa tak? Ada, cikgu. Lukman boleh baca tak bagi kawan-kawan kat rumah tengok? Boleh. Minum petang. Okey. Kat mana waktu yang sesuai untuk minum petang? Pada waktu 3 hingga 5 petang, cikgu. Ya, betul. Okey, Lukman boleh tampal kat situ. Okey, murid-murid kat rumah boleh tengok ya waktu yang sesuai untuk minum petang antara pukul 3 hingga pukul 5 petang. Okey, untuk makan malam pukul 6 petang hingga 8 malam. Okey, seterusnya Lukman pegang waktu makan apa tu, Lukman? Sarapan pagi, cikgu. Okey, bila masa yang sesuai untuk sarapan pagi? Okey, sekarang saya pegang sarapan pagi. Okey, sarapan pagi. Masa yang sesuai untuk sarapan pagi mesti waktu pagi, cikgu. Pagi. Betul ke, cikgu? Ya, 6 hingga 8 pagi. Okey. Yang terakhir, Lukman, boleh ambil? Boleh, cikgu. Pukul 12 tengah hari kita makan? Makan tengah hari. Ya, okey. Makan tengah hari antara pukul 12 hingga pukul 2 petang. 2 petang. Okey, kenapa kita perlu ambil makanan mengikut masa yang ditetapkan? Okey, lepas ni kita akan belajar kenapa kita kena makan makanan tersebut pada waktu yang ditetapkan. Okey, cikgu, terima kasih kerana sudi berkongsi dengan kami. Dan sekarang, cikgu, kita nak berehat seketika. Boleh ke, cikgu? Ya, nanti kita sambung lagi lepas ni. Banyak lagi yang cikgu nak ajar ni. Tapi sebelum itu, cikgu, berapakah ganjaran untuk saya, cikgu? Okey, ada hadiah untuk Lukman. Okey. Tapi Lukman kena pilih token dulu. Nak saya dapat pilih, hadiah, ya? Kita pilih-pilih, kumpul-kumpul token dulu. Saya minat anggur lah, cikgu. Boleh ke? Mesti suka makan anggur. Senang, kan? Basuh terus ngap-ngap-ngap. Okey, Lukman boleh tampal kat situ. Okey. Okey, nak lagi banyak buah? Kita nak, cikgu. Tunggu segmen seterusnya. Okey, jangan ke mana-mana. Teruskan bersama dengan kami dalam Tahap 1. Jumpa selepas ini. KPM. Jumpa lagi dalam Tahap 1 bersama dengan saya, Lukman Hakim, dan juga Cikgu Siti Zaliha Zainal Abidin dan jurubahasa kita, Cikgu Katy. Okey, cikgu, kenapa hari ini, cikgu, kita kena makan ikut waktu, cikgu? Okey,
Lokman tahu kan, setiap bangun pagi, pagi-pagi kita perlu melakukan aktiviti yang memerlukan banyak tenaga. Betul, cikgu. Jadi, dekat sini biasa waktu pagi kita akan ke sekolah. Betul. Kita akan, kalau kat rumah, kalau cuti sekolah, kita akan tolong ibu bapa kat rumah kan? Betul, cikgu. Tolong basuh kereta lah, sapu rumah lah. Yeah. Jadi, semua aktiviti yang kita lakukan di awal pagi memerlukan banyak tenaga. Jadi, kat situ kita kena ada makanan-makanan yang agak banyak kandungan zat dan tenaga supaya kita dapat, nampak tak ni? Nampak, cikgu. Ada berapa, Lokman? Ada empat kepentingan. Ada empat kepentingan kat sini yang cikgu nak tunjukkan. Kat sana ada dua. Betul. Boleh Lokman baca satu? Boleh, cikgu. Okey, boleh ambil yang pertama. Yang di sebelah saya ialah tumbuh saran yang baik. Ya, betul. Okey, tumbuh saran yang baik. Lokman tahu tak apa dia tumbuh saran baik? Baik. Macam mana ya, cikgu? Pernah tak tengok yang kecil-kecil je? Dah darjah tiga. Alah, kecilnya dia. Perasanlah, cikgu. Comel je. Comel je. Itu salah satu sebab mungkin dia makan makanan yang kurang berkhasiat. Jadi, waktu pagi ni mesti kita kena makan makanan yang berkhasiat. Dan waktu malam juga sebab dia tengok waktu, setiap waktu, waktu tu pemakanan dia berbeza bergantung kepada aktiviti dan juga pembesaran badan kita. Yeah. Macam baby. Dia mana sama makan dengan orang dewasa kan? Betul, betul tak? Tak sama. Okey, seterusnya Lokman, boleh tengok yang nombor 2? Okey, yang kedua iaitu cerdas, cikgu. Kenapa perlu cerdas? Sebab kita kan nak belajar. Betul. Jadi kenalah cerdas. Ya, okey. Seterusnya, apa lagi kelebihan makan ikut jadual ni? Cergas. Kan kalau kat sekolah betul, kan kita cikgu nak berlari, nak bersukan pagi-pagi waktu PJ, main bola, kena pula ada apa? Olahraga betul, ke, cikgu. Meretas desa ke, kita perlu apa? Cergas. Jadi makan makanan yang berkhasiat. Okey, yang keempat. Tengok tak kalau dah tengok gambar ni pun murid-murid tahu kan? Mesti kena bertenaga. Yeah, kenapa betul kena bertenaga? Pagi-pagi kita pergi sekolah, kita mesti kuat. Betul. Bertenaga untuk sihat. Dan senang belajar, cikgu, ya. Sebab kalau kita monyok betul, je, cikgu. Agak-agak boleh belajar tak? Tak boleh, cikgu. Tertidur. Tiba-tiba menguap. Ngantuk. Betul. Sebab apa? Ni mesti kurang ataupun makan makanan yang tak berkhasiat. Atau lebih banyak makan pun tak boleh. Betul, cikgu. Jadi, murid-murid kat rumah, kenapa kita perlu makan makanan yang berkhasiat? Kenapa perlu makan mengikut jadual ataupun mengikut waktu? Ini ada. Baca lagi sekali, Lokman. Okey, yang pertama untuk tumbuh saran yang baik. Yang baik. Yeah. Okey, lagi? Yang kedua, cerdas. Cerdas minda. Cepat belajar. Betul. Bijak pandai. Yeah. Okey, seterusnya Lokman. Okey, yang ketiga supaya kita cergas. Kita cergas. Nak main kejar-kejar pun kita kuat. Oh, main kejar-kejar dekat sekolah. Yeah. Okey. Seterusnya Lokman. Bertenaga. Okey, mesti bertenaga. Yeah. Sebab kat sekolah kita bukan aja belajar. Betul, kita cikgu boleh bantu cikgu, boleh bantu kawan-kawan. Betul. Dah siap apa? Dah siap belajar, dah siap ni bersepah-sepah, boleh tolong kemas. Semua tu memerlukan tenaga dan memerlukan makanan yang sihat dan ikut juga waktu yang ditetapkan. Dan tak boleh makan panjang juga pula dan cikgu ya. Sebab cikgu nak tunjuk kat sini sebenarnya, yeah, Lokman. Kenapa murid-murid kat rumah juga, kenapa kita perlu makan makanan yang berkhasiat. Okey, Lokman, cikgu nak tanya cikgu. Lokman lah. Boleh, cikgu. Okey, kalau Lokman pagi-pagi biasa Lokman suka makan apa? Saya suka makan seperti
bijirin roti, cikgu. Wah, kenapa suka makan bijirin? Sebab memberikan khasiat kepada saya dan juga tenaga pada waktu pagi saya, cikgu. Ya, sebab lagi satu, Lokman kan kerja dekat sini, banyak benda betul, nak kena cikgu buat. Okey, macam murid-murid kat rumah pun, kalau hari persekolahan, nak kena pergi sekolah. Betul, sekolah. Nak kena, dah sampai sekolah betul tu banyak tempat nak kena berjah. Berjalan. Kena angkat beg yang berat. Ah, betul. Beg sekarang semua berat-berat betul, kan? Betul, cikgu. Kalau tak ada tenaga macam mana nak angkat? Betul, takkan nak tarik. Berat-berat. Boleh tarik. Tapi nak tarik pun betul, kena ada tenaga. Okey. Lagi satu nak belajar. Ya, betul, cikgu. Nak belajar mesti bertenaga. Sebab kalau tak bertenaga walaupun otak dah bijak. Betul, cikgu. Kita dah pandai. Dah bersedia, dah ada meja, ada kerusi semua kan. Tiba-tiba kita rasa penat. Rasa lemah, cikgu. Okey, lagi satu. Ya, cikgu. Lepas tengok tak video tadi? Tengok, cikgu. Kenapa dia sakit perut? Sebab dia makan makanan yang tak berkhasiat. Ya ke? Tengok betul-betul tak video tadi? Macam mana ya, cikgu? Ya, salah satu sebab tak berkhasiat. Yeah. Tapi sebab yang paling penting, makan. Ya. Okey, jadi ingat kena makan. Okey, paling penting kena makan sebelum betul aktiviti. Okey, jadi kepada semua murid, jangan lupa makan dan pastikan makan ikut masa yang betul. Okey, cikgu, ada tak ganjaran untuk saya, cikgu? Okey, satu lagi. Pilih ada buah, pilih buah, pilih yeah, buah. Okey, kali ini saya nak pilih buah apa ya? Saya rasa saya suka buah apple lah, cikgu. Wah. Boleh ke? Okey, cantik. Okey, terima kasih, buka, cikgu. Tampan. Ya, dah ada saya dua. Saya dapat dua buah anggur dan juga buah apple. Okey, cikgu, saya rasa saya nak makan buah apple sekejap. Boleh tak kita rehat seketika? Okey, jom cikgu nak makan sama. Ya, yeah, jumpa selepas ini dalam tahap 1. KPM. Ye, jumpa lagi kita dalam tahap 1 bersama dengan saya Lokman Hakim dan juga Cikgu Siti Zaleha dan juru bahasa kita Cikgu KT. Okey, cikgu, untuk segmen ini kita nak buat apa ya, cikgu? Nampak tak segak tak, wah, cikgu? Wah, cikgu dah jadi chef lah. Tapi buat kerja dulu. Okey, cikgu. Okey, Lokman nampak tak kat situ? Nampak, cikgu. Hari ni kita nak main pusing-pusing. Ala-ala roda-roda impi yang gitu. Ya, yeah, cikgu. Okey. Jadi Lokman tengok, cuba Lokman tengok. Baca tajuk dulu, Lokman. Okey, tajuknya ialah menu waktu makan. Okey. Nampak tak menu dia berbeza-beza? Betul, cikgu. Kenapa beza ya? Saya tengok ada curry puff, ada nasi, ada buah tembikai, ada nasi ayam. Kenapa tak sama, cikgu? Okey, tadi kita dah belajar waktu-waktu makan. Betul, okay, cikgu. Jadi sekarang ni cikgu dah bagi 4 waktu makan. Cikgu nak Lokman buat tugasan kali ni. Cikgu nak Lokman pusing-pusing roda tu. Padankan waktu makan dengan menu yang sesuai. Boleh, cikgu. Okey. Okey, saya pusing sekarang, cikgu. Okey, sekarang waktu Lokman boleh baca dulu. Boleh, apa cikgu yang cikgu tulis tu? Yang pertama ialah, okey, pusing sikit, adik-adik kat rumah nak tengok, murid-murid kat rumah nak tengok. Sarapan pagi. Okey, sarapan pagi. Okey, Lokman, mana menu yang sesuai untuk sarapan pagi? Okey. Jom murid-murid kat rumah tengok sama-sama. Ya, yeah, jom sama-sama pilih. Saya rasa makan pagi mesti roti. Ya, betul ke, cikgu? Sebab kenapa perlu roti?
untuk bagi kekuatan. Roti boleh bagi. Akat sikit, Rokman. Cikgu dah buat garisan tu. Bagi dia betul-betul cantik. Boleh cikgu bantu? Boleh cikgu. Okey, nampak kan garisan? Terima kasih cikgu. Okey, dekatkan dulu. Okey cikgu. Bagi dia tak bergerak dulu. Saya alih kejap yang ni. Okey, seterusnya. Apa waktu makan mana tu, Dokman? Boleh tengok? Okey, yang kedua ialah minum petang. Okey, minum petang. Mana satu minum petang, Dokman? Sedapnya cikgu. Yang mana satu minum petang? Saya rasa kari pap betul ke cikgu? Ya, okey. Kari pap untuk minum petang. Kita boleh minum air manis. Boleh minum Milo. Wah, sedapnya cikgu kari pap. Okey. Lagi seterusnya, Lokman. Okey, yang ketiga kita ada waktu makan tengah hari. Makan tengah hari mesti makan makanan yang berat. Okey, terutamanya makan nasi lah, sesuai untuk kita menggunakan banyak tenaga juga, sebab baru separuh hari kan. Betul, banyak cikgu. Lagi aktiviti yang kita nak lakukan. Okey, seterusnya Lokman, boleh tampal kat situ. Boleh. Okey cikgu. Makan tengah hari. Okey, jap saya betulkan. Okey. Okey. Okey, seterusnya yang terakhir. Yang terakhir kita ada... Ketatkan sikit, Lokman. Okey. Nanti murid-murid kat rumah tak dapat tengok tu. Okey. Okey, seterusnya yang terakhir. Kita ada waktu makan malam. Waktu makan malam. Okey. Okey, boleh tak, Lokman? Okey. Okey. Dah, cikgu. Okey, nampak tak? Okey. So, okey. Bagus, Lokman. Dah berjaya. Membuat padanan menu yang sesuai mengikut masa makan. Ada empat masa makan. Okey, Lokman, boleh Cik Lokman sebut tak makan malam tu kita makan apa? Okey, makan malam kita makan nasi ayam. Betul ke cikgu? Ya, nasi ayam. Tapi tak semestinya setiap hari makan nasi ayam tau. Betul. Jumlah cikgu. Kita boleh tukar-tukar. Makan tengah hari dengan makan malam tu boleh tukar-tukar menu. Betul. Kalau malam saya makan nasi goreng pataya, boleh ke cikgu? Boleh. Sebab malam pun, tapi jangan makan terlalu lewat. Mesti sebelum pukul 8. Okey. Wah, bagus Lokman. Nampaknya Lokman dah macam dah pandai, dah tahu, dah boleh jawab soalan cikgu, dah boleh meneruskan aktiviti seterusnya. Boleh cikgu? Sebelum tu boleh tak Lokman ambil dulu? Ada token lagi. Dah siap roja cantik cikgu. Kita. Okey. Saya suka buah mangga lah cikgu. Okey, saya letakkan di sini Okey. Dah siap. Jadi, Lokman dah dapat 3 buah-buahan. Ya. Dapat betul ke cikgu? Iya. Jatuh pula. Tapi cikgu, sebelum cikgu nak bagi buah kat saya, apakah rumusan untuk pembelajaran kita hari ini, cikgu? Okey. Cikgu nampak, murid-murid kat rumah pun boleh nampak. Abang Lokman pun dah faham apa dia makanan yang sesuai mengikut waktu makan. Okey, jadi murid-murid kat rumah, kalau kita nak makan tu, pastikan makanan tu sentiasa sihat dan sesuai dengan aktiviti. Betul. Okey cikgu, bagaimana cikgu menilai prestasi saya hari ini cikgu? Okey, prestasi Lokman setakat ni sebab dah dapat 3 token, maknanya Lokman dah menguasai sepenuhnya. Okey. Jadi Lokman, kalau nak tengok bahan-bahan semua ni, kita boleh tengok dekat portal Delima Sumberku. Okey, jom murid-murid jangan lupa ke Sumberku untuk dapatkan latihan pengukuhan. Okey cikgu. Lokman, saya dapat untuk buah Lokman. Buah apa Lokman? Buah anggur saya ambil. Okey, ambil, letak kat sini. Nak tengok apa buah yang Lokman dapat lagi? Saya pilih buah mangga. Dan yang ketiga, buah apple. Terima kasih kepada Cikgu Siti Zaleha. Dan terima kasih juga kepada jurubahasa kita, Cikgu Katie. Dan juga kepada murid-murid. Jumpa lagi jikalau ada rezeki. Yeay, bye-bye. Jom, Lokman. Cikgu dah lapar ni. Jom, Cikgu sediakan.
sarapan. Ye. Untuk Lokman. Ini boleh sarapan, boleh minum petang. Wah. Juga ni. Ini apa ni, Lokman? Roti, cikgu. Okey, jom. Okay. Kita makan lepas ni, cikgu. Baik. Tolong siapkan. Sedapnya. Yummy, yummy.